السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأزهار وأصحاب الأخيار سلم تسليما كثيرا. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Sedang pendengar yang dirahmati Allah, insya-Allah kuliah kita pada malam ini adalah berkaitan dengan syariat, tarekat, hakikat dan makrifah. 4 istilah yang selalu kita dengar, selalu disebut-sebut oleh mereka yang belajar ilmu tasawuf dan tarekat. 4 istilah yang sangat popular di kalangan pengamal tasawuf dan tarekat. Malahan popular juga di kalangan orang-orang yang sesat. Mereka yang sesat tidak dapat memahami maksud keempat-empat istilah tersebut, walaupun istilah tersebut begitu lancar mereka sebut, tapi maksud yang sebenar mereka tidak faham. Kepahaman mereka terhadap 4 istilah tersebut jauh menyimpang daripada yang hak. Itulah mereka menjadi sesat. Di kalangan pengamal tasawuf dan tarekat juga ada yang kurang faham. Kerana itulah mereka juga selalu terkeliru. Terutamanya mereka terkeliru dengan 2 istilah yang akhir, hakikat dan makrifah. Oleh kerana itu, pada malam ini marilah kita fahami apa itu syariat, tarekat, hakikat dan makrifah. Untuk kita memahami keempat-empat istilah supaya kita dapat kepahaman yang betul, yang benar, seperti yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hendaklah kita ingatkan semula apakah asas agama Islam. Asas agama Islam seperti yang disebut di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar. Hadis yang dianggap sebagai asas atau rukun agama Islam. Di mana Jibril alaihissalam datang menyerupa seorang manusia bertanya kepada Rasulullah SAW,
Antara lain antara lain Jibril alaihissalam bertanya kepada Rasulullah. Ketika itu Rasulullah dikerumuni oleh ramai sahabat. Yang pertama, Jibril bertanya, mal iman. Maka Rasulullah menjawab dengan rukun iman yang 6. Kemudian bila Rasulullah telah memberi jawapannya ke 6 rukun iman yang 6, maka Jibril kata jawapanmu itu adalah betul. Kemudian Jibril bertanya perkara yang kedua, iaitu Islam. Maka Rasulullah SAW menjawab dengan rukun Islam yang 5. Jibril kata betul. Kemudian Jibril bertanya, mal ihsan. Apa itu ihsan? Maka Rasulullah SAW menjawab, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa'in al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa'in lam takun tarahu fa'innahu yaraka. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Jika anda tidak terasa lagi seolah-olah melihat Allah, sesungguhnya anda akan terasa biasa dipantau, dilihat, diperhati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi rukun agama Islam ialah 3. Iman rukunnya 6, Islam rukunnya 5 dan ihsan. Apabila kita hubungkan 3 rukun agama Islam ini dengan syariat, tarekat, hakikat, maka barulah kita nampak dengan jelas. Apa sebenarnya syariat, tarekat dan hakikat. Yang dimaksudkan syariat itu ialah asas agama Islam yang pertama dan kedua, yaitu iman dan Islam. Rukun iman yang 6 dan rukun Islam yang 5. Inilah yang dinamakan syariat. Yang selalu juga disebut ilmu yang zahir. Jadi yang dimaksudkan syariat ialah rukun Islam yang 5 dan rukun iman yang 6. Apabila seorang itu mempelajari rukun Islam yang 5 dan rukun iman yang 6, lalu dia beramal, beribadat kepada Allah, maka itulah yang dinamakan syariat. Adapun ihsan yang Nabi sebut, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, itulah hakikat. Sebab itu ilmu ihsan itu disebut juga ilmu hakikat, ilmu iman, ilmu hati, ilmu tasawuf. Jadi yang dimaksudkan hakikat ialah ihsan. Jadi apabila seseorang beribadat kepada Allah sehingga sampai seolah-olah melihat Allah, maka dia sampai pada hakikat. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Jika anda tidak lagi
terasa seolah-olah melihatnya. Disebabkan pengalaman itu berakhir, maka anda akan terasa Allah sentiasa memantau diri anda. Di peringkat ihsan ini ada dua tahap. Tahap pertama, ketika berada seolah-olah beribadat kepada Allah, seolah-olah melihat Allah. Peringkat yang kedua, tahap yang kedua, terasa Allah melihat, memerhati, memantau diri kita. Jadi, ihsan inilah yang dinamakan hakikat. Bila kita sebut hakikat, apabila kita sebut syariat, tarekat, hakikat, maka kita nampaklah yang dimaksudkan syariat itu ialah rukun Islam yang 5 dan rukun iman yang 6 yang kita amalkan. Itulah syariat. Tambahkan ihsan, maka berarti kita sampai ke hakikat. Jadi itulah makna hakikat. Cuma di antara syariat dengan hakikat itu dia tokat. Syariat itu adalah Syekh Maulana Zakaria Kandahlawi dalam kitabnya Asy-Syari'ah wa Tariqah mendefinisikan tarekat itu dengan katanya at-tariqatu hiya at-tariqah allati yumkinu biha al-usul ila darajatil ihsan. Tarekat itu ialah kaedah amalan yang bila diamalkan menyampaikan seseorang ke derajat ihsan. Jadi tarekat itu ialah amalan yang bila diamalkan, amalan yang khusus, bila diamalkan menyampaikan seseorang itu ke derajat ihsan. Jadi tarekat itu adalah merupakan jambatan yang menghubungkan antara syariat dengan hakikat, antara Islam, iman dengan ihsan, antara Islam, iman dengan ihsan. Karena itulah maka Syekh Najmuddin Al-Kubra menjelaskan mengenai syariat, tarekat, hakikat dengan katanya as-syari'atu kas-safinati. Syariat itu seperti kapal. Wat-tariqatu kal-bahri. Tarekat itu seperti lautan. Wal-haqiqatu kad-durri. Dan hakikat itu seperti mutiara di tengah-tengah lautan. Faman arada ad-durra. Siapa yang mau mendapatkan mutiara hakikat, iaitu makrifah Allah, wajiblah ia naik kapal syariat. Wajiblah ia naik kapal syariat. Lalu belayar di lautan tarekat supaya sampai kepada hakikat dan dapat mutiara hakikat, iaitu ma'rifatullah. Apakah yang dimaksudkan oleh Syekh Najmuddin Al-Kubra, seorang ulama tasawuf yang meninggal dunia tahun 618 Hijrah,
Tarekatnya yang dikenali dengan tarekat Kabrawiyah. Apakah maksud beliau? Maksud beliau, syariat itu seperti kapal. Kalau kita mahu sampai kepada hakikat, kalau kita mahu sampai kepada tingkat ihsan, maka wajib kita bersyariat, artinya mengamalkan syariat. Iaitu kewajipan perkara-perkara yang diwajibkan di dalam rukun Islam yang 5 dan perkara-perkara yang disunatkan mestilah dilakukan, mestilah dibuat dengan bersungguh-sungguh. Itulah yang dimaksudkan wajib naik kapal syariat. Sesudah itu belayarlah di lautan tarekat. Apa itu tarekat? Tarekat itu ialah satu kaedah, amalan dan mujahadah yang bila dilakukan menyampaikan seseorang ke tingkat ihsan, ke tingkat hakikat. Macam mana dan apa sebab tarekat ini digambarkan oleh Syekh Najmuddin Abdullah sebagai lautan? Beliau gambarkan tarekat ini seperti lautan yang mesti di dalam itu kapal syariat. Lautan sebagaimana yang kita ketahui adalah luas. Dan tidak akan merugi tentunya untuk sampai dan melewati, menembusi, berjaya melewati, menembusi tentu terlalu sukar. Hanya orang yang diberi pertolongan dan rahmat daripada Allah saja yang biasanya berjaya. Ditambah dengan pimpinan Syekh Mursyid yang berterusan. Sesudah seseorang itu belayar di lautan tarekat, berjaya menembusi nafsu dan destinasi syaitan, barulah mereka sampai ke destinasi yang seterusnya, iaitu akal. Bila sampai ke destinasi akal, juga masih susah payah. Kerana akal daya upayanya tidak sekuat mana. Oleh kerana itu, perjalanan orang tersebut, pelayaran kapal di lautan tarekat ketika sampai di destinasi akal masih terombang-ambing. Tapi mestilah perjalanan pelayaran itu diteruskan dengan kapal syariat.
supaya sampai ke destinasi yang harusnya, iaitu hati. Bila sampai ke destinasi hati, maka perjalanan kapal di lautan terdekat sudah mulai mudah, nampak kejayaan. Dan insya-Allah selepas itu akan sampai ke destinasi ruh dan akhirnya ke destinasi sir. Inilah hakikat, inilah realiti apa yang dimasukkan lautan tarekat. Lautan tarekat. Dan amalan yang mesti dilakukan ialah dengan cara berzikir dan tafakur. Cara berzikir terus dan tafakur terus. Zikir mengingati Allah dan tafakur terhadap ayat-ayat Allah, tanda-tanda yang menunjukkan kewujudan Allah, tanda-tanda keagungan Allah dan tanda-tanda kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala yang dilakukan berterusan. Seperti yang dicontohkan oleh Allah dalam Quran, di mana ulul albab sentiasa zikir dan tafakur. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Hingga akhir ayat. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan hidup mereka, diri ke duduk berbaring. Sambil mereka berzikrullah, mereka tafakur, muraqabah terhadap ayat-ayat Allah yang terdapat di langit dan di bumi. Jadi amalan yang khusus ayat tingkat tafakur berarti pelayaran kapal syariat lautan tarekat itu berjaya. Berjaya melintasi destinasi nafsu, destinasi syaitan, akal, hati, roh dan akhirnya sampai ke dalam sir, ke pelabuhan sir. Di mana Allah SWT apabila seorang itu sampai ke dalam sir, maka barulah ia dapat mengenal aku sebenar-benar kenal. Tuan-tuan dan puan-puan, sedang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita pahami lebih mendalam lagi proses yang berlaku di lautan, proses yang berlaku kapal syariat yang berlayar di lautan tarekat, supaya kita dapat kepahaman yang sebenar. Setengah ulama tasawuf menjelaskan pelayaran kapal syariat di lautan tarekat akan terjadilah 3 perkara. Akan berlakulah pada orang tersebut yang menaiki kapal syariat berlayar di lautan tarekat ini akan mengalami 3 perkara. 3 pengalaman. Pertama, hal keadaan hati, berbagai hal keadaan hati yang buruk ditukarkan oleh Allah kepada hal keadaan hati yang baik. Hati yang keras
ditukarkan oleh Allah kepada hati yang lembut. Hati yang lalai ditukarkan oleh Allah kepada hati yang hidup dan hati yang ingat, yang sedar. Hati yang mati dihidupkan oleh Allah. Hati yang berpenyakit dijadikan oleh Allah hati yang salim, yang sehat, sejahtera. Hati yang dipengaruhi oleh makhluk diselamatkan Allah. Yang yang kepada yang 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 kedua sabar, yang ketiga syukur, yang keempat khauf, takut kepada Allah, yang kelima roja, hati hanya tawakal memandang kesempurnaan Allah. Yang keenam zuhud, yang ketujuh tawakal, yang kedelapan redha, dan kesembilan mahabbah, kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiganya berlakulah dalam hati. Hati itu semata-mata ingat Allah, tidak ingat yang lain. Ingat Allah saja, tidak ingat yang lain. Maka apabila seorang yang belajar dalam kapal syariat, berlayar di lautan tarekat, mengalami tiga perkara yang tersebut, berarti rohani orang tersebut sudah diubah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ketika itu orang tersebut diletakkan oleh Allah dalam keadaan fana. Kerana keadaan hati sudah baik, sifat hati sudah baik. Hati hanya ingat Allah saja. Maka dengan sendirinya orang tersebut Allah sampai. Ketika itulah orang tersebut sampai kepada hakikat atau sampai ke derajat ihsan. Seperti yang Rasulullah sebutkan, al-ihsan anta abdallah ka'annaka tarahu. Ihsan itu ialah ada beribadat kepada Allah seolah-olah melihatnya. Bukan melihat, tapi merasakan kewujudan Allah yang begitu jelas pada jasmani dan rohani orang tersebut. Ketika itulah orang tersebut dikatakan fana fillah. Fana fillah. Kerana orang tersebut sentiasa zikir dan tafakur, maka akhirnya keadaan hati jadi baik, sifat-sifat hati jadi baik, hati hanya ingat Allah semata-mata. Maka apabila ada tiga syarat tersebut, orang tersebut difanakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang tersebut
maka Allah merebak ke seluruh anggota. Seluruh anggota jadi menggeletar, menggigil, lemah dan sejuk. Bagaimana yang Allah sebut dalam ayat 23 surah Az-Zumar. Taksairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada kebesaran Tuhannya Allah. Jika Allah sampaikan ke tingkat hakikat atau tingkat ihsan, orang berasa wujud Allah di dalam otak, segala bukan yang satu hati yang takut karena Allah kurniakan orang tersebut ingatkan atau memandang tanda-tanda kesempurnaan sifat Allah atau rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Maka hati orang tersebut terasalah bagaimana kasih sayang Allah, bagaimana baiknya Allah, bagaimana luasnya rahmat Allah. Bila orang tersebut ingat sifat-sifat rububiyah Allah, sifat-sifat kesempurnaannya, maka bertukarlah hati yang takut kepada tenang. Anggota yang menggeletar, menggigil kesejukan jadi lembut dan stabil. Itu adalah hidayat Allah. Allah akan memberikan hidayatnya kepada siapa yang dikehendaki. Inilah yang dimaksudkan al-ihsan ta'budallah ka'annaka tarahu. Tapi Rasulullah menyebutkan dalam takun ini makrifat itu ialah ilmu orang tersebut, ilmu
mengenai Allah orang tersebut dan kepahamannya yang pada akal bila sampai kepada hakikat, kepada tingkat ihsan, ilmu tersebut ya, ditingkatkan oleh Allah ke tingkat makrifah. Sebab itulah bila sampai ke tingkat ihsan, barulah ilmu kita itu meningkat ke tingkat makrifah. Di syariat, tarekat, hakikat. Makrifah. Makrifah itu adalah natijah. Natijah, antara natijah bila seorang itu sampai ke tingkat ihsan, maka ilmu mengenai Allah yang ada pada orang tersebut ditingkatkan oleh Allah ke tingkat ihsan. Kerana dia telah disampaikan oleh Allah ke tingkat hakikat, tingkat ihsan. Maka bila sampai ke tingkat hakikat, dia dapatlah mutiara makrifah tadi. Itulah yang dimaksudkan oleh si Najmuddin Al-Kubra. Syariat itu seperti kapal, tarekat itu seperti lautan, hakikat itu seperti mutiara di tengah-tengah lautan. Itu hakikat mutiara makrifah. Sampai pada hakikat iaitu sampai ke tingkat ihsan, maka ilmu tauhid orang tersebut ditingkatkan oleh Allah ke tingkat makrifah. Jadi sebenarnya 3 istilah saja sebaris, iaitu syariat di bawah sekali, atas syariat ialah tarekat, dan atas sekali ialah hakikat. Di sebelah syariat itulah ilmu. Di tempat yang bersentang dengan tarekat itulah kepahaman. Dan tempat yang bersentang dengan hakikat itulah makrifah. Jadi ilmu, al-fahmu, al-makrifatu. Ya. Di peringkat syariat ilmu, di peringkat tarekat al-fahmu, di peringkat al-fahmu. Sampai ke tingkat hakikat, barulah timbul ma'rifatullah, yaitu ilmu ditingkatkan oleh Allah ke tingkat ma'rifah. Ma'rifah tersebut dikunjungkan oleh Allah terus ke dalam hati secara laduni. Bila seorang itu terus belajar di lautan tarekat dengan berzikir dan tafakur, atau zikir dan muraqabah. Sebab itulah zikir dan muraqabah adalah, atau zikir dan tafakur adalah jalan untuk menyampaikan seorang tadzakur ke tingkat tadzakur. Sampai tingkat tadzakur, maka berarti sampailah orang tersebut ke tingkat hakikat. Ilmu orang tersebut ditingkatkan oleh Allah daripada ilmu kepada makrifah. Ketika orang tersebut ada ilmu, dia makan alim. Ketika memahami sebagian ilmu tauhidnya, dinamakan fahim. Bila sampai hakikat, dikunjungkan oleh Allah makrifah, ditingkatkan ilmunya ke tingkat makrifah, maka dikenali sebagai arif billah. Jadi bila seorang itu disampaikan oleh Allah ke tingkat ihsan atau tingkat hakikat, barulah orang tersebut dapat mengenal diri. Barulah orang tersebut dapat mengenal diri di peringkat hakikat. Itulah yang dimaksudkan dalam ungkapan yang kita bicarakan pada kuliah yang lepas, yang menjadi
punca timbulnya berbagai masalah kesesatan akidah. Pengaman jasmani dan rohaninya seolah-olah melihat Allah. Jadi dengan itu orang tersebut kenal Allah di peringkat hakikat dan kenal diri di peringkat hakikat. Jadi orang tersebutlah yang dimaksudkan siapa yang kenal diri sesungguhnya kenal Allah. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Coba kita ingatkan apa yang telah saya terangkan pada kuliah yang lepas. Ketika saya menguraikan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Mengenal diri man arafa ni, istilah arafa itu biasanya mengenal dengan hati, mengenal hakikat diri, bukan mengenal diri secara ilmu saja, tidak. Tapi sesudah mengenal diri kita ini dengan ilmu, dengan akal, berdasarkan ilmu pada akal, maka apabila ilmu yang berkaitan dengan diri kita itu dapat meningkat ke tingkat hakikat, iaitu dengan hati, maka barulah dikatakan seseorang itu mengenal diri. Jadi mengenal diri itu ada dua peringkat. Pertama dengan akal. Jadi dengan akal, dengan ilmu biasa. Dengan ilmu yang terdapat dalam Quran dan Sunnah, apa yang diterangkan oleh para ulama yang menghuraikan tentang kejadian kita, perbuatan kita dan sebagainya. Itu ilmu biasa. Tapi kalau ditingkatkan oleh Allah, ilmu kita itu ke tingkat hakikat, maka kita akan dapat mengenal diri kita di peringkat hakikat. Ketika itulah baru kita dapat mengenal Allah. Contohnya seperti pengalaman yang dilalui oleh Nabi Allah Musa AS. Apabila Nabi Musa AS ingin melihat zat Allah, tapi Allah beritahu Nabi Musa tak boleh melihatnya dengan mata kepala. Akhirnya Nabi Musa dikurniakan oleh Allah merasakan kewujudan Allah dalam rohani dan jasmaninya. Itu berarti Nabi Musa AS dapat mengenal Allah di peringkat hakikat. Dengan sendirinya
Nabi Musa dapat mengenal diri di peringkat hakikat dengan hati. Apa Nabi Musa itu? Jadi orang yang dimaksudkan kenal dirinya, maka Nabi Musa akan kenal Allah. Sebab ketika dipanakkan oleh Allah, Nabi Musa terasa hilang semua penglihatannya, pendengarannya, percakapannya, daya dan kekuatannya, kewujudan diri semua dihilangkan oleh Allah, dipanakkan oleh Allah. Jadi berarti Nabi Musa dapat mengenal sifat-sifat diri, mengenal kewujudan diri. Rupa-rupanya betul. Wujud dia makhluk. Itu dia mungkin al-wujud, macam ada, macam tak ada. Seperti bayang-bayang. Yang Nabi Musa rasa ada hanyalah wujudnya zat Allah yang wajib al-wujud. Seperti Nabi Musa tersebutlah orang yang benar-benar mengenal diri. Karena Nabi Musa dapat mengenal diri pada peringkat syariat dan pada peringkat hakikat. Yaitu menerusi pengalaman fana yang dikurniakan oleh Allah ketika beliau beruzlah dan berhalwat di Bukit Turusina selama 40 hari, 40 malam. Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Cuba kita ingatkan semula apa yang dilaung-laungkan, dijajakan, diketengahkan kepada masyarakat oleh tokoh-tokoh ilmu hakikat insan. Mereka hanya mendakwa bahawa mereka telah kenal diri, lalu mereka menyangka diri mereka telah kenal Allah. Sedangkan ilmu mereka itu semata-mata menggunakan akal. Dengan menggunakan akal, mereka huraikan secara terperinci macam mana keadaan manusia itu. Keadaan manusia itu dengan hubungannya dengan Allah. Macam mana kedudukan dan peranan roh. Macam mana penglihatan pendengaran kita. Itu semuanya diurai dengan bahasa, dengan akal, dengan ilmu. Jadi di peringkat ilmu saja pun mereka yang dipengaruhi oleh ilmu mengenal diri atau hakikat insan atau rasa insan, dari sudut ilmu, di peringkat ilmu, di peringkat akal saja pun ilmu mereka tak betul. Ilmu mereka tak betul. Kita boleh dengar banyak perkara yang tak betul. Antaranya, kenapa mereka mengkaji, buat kajian diri manusia. Mereka untuk kenal Allah. Sebab dalam Quran kata mereka tak ada ilmu mengenal Allah. Masya Allah. Kita dengan Quran lah kita kenal Allah. Tapi mereka yang dipengaruhi oleh ilmu mengenal diri, hakikat diri, mereka kata dalam Quran tak ada ilmu mengenal Allah. Tuan-tuan tolonglah cari. Kalau ada ilmu mengenal Allah dalam Quran, tunjuk pada saya. Sebenarnya ilmu ayat-ayat untuk mengenal Allah di dalam Quran itu melambat-lambat. Misalnya Allah berfirman, wa ilahukum ilahun wahid. Mereka selalu baca juga. Tuhan kamu adalah Tuhan yang satu. Ilahu Rahman Rahim. Jadi itu yang Ar-Rahman Ar-Rahim. Huwa Allahu Ahad. Allah itu Rabbal Alamin. Allah itu adalah Rabb yang menjadikan, yang mengurus
yang mentadbir seluruh alam ini dengan sempurna. Mana pula benarnya dakwaan mereka bahawa Quran itu dalam Quran tidak terdapat ilmu mengenai Allah. Ini menunjukkan mereka itu jahil sehingga tergamak mengatakan dalam Quran tak terdapat ilmu mengenai Allah. Kan dengan Quran, dengan hadis, dan kita dapat mengenal Allah. Melambat-lambat ayat yang menyebut tentang Allah. Menyebut nama Allah, kekuasaan Allah. Ya. Misalnya, Wallahu khalaqakum ma ta'malun. Allah menjadikan kamu dan Allah juga menjadikan perbuatan kamu. Tidakkah ayat Quran? Jadi kesimpulannya, kalau kita ingin dapat kepahaman yang sebenar mengenai 4 istilah syariat, tarekat, hakikat, makrifah, dalam kita belajar ilmu tasawuf, belajar beramal dengan mana-mana tarekat, mudah-mudahan dengan bimbingan guru kita bukan hanya dapat kepahaman yang benar, apa itu syariat, apa itu tarekat, apa itu hakikat, dan apa itu makrifah. Jadi pada malam ni sekurang-kurangnya kita dapat faham syariat, tarekat, hakikat. Syariat itu ialah Islam dan iman. Gabungan rukun Islam dan iman itulah syariat. Itulah dinamakan syariat. Syariat yang zahir. Ihsan itulah hakikat. Syariat yang batin. Untuk menyampaikan seseorang ke tingkat ihsan, ke tingkat hakikat, mestilah seorang itu belajar ilmu tasawuf, beramal dengan tarekat. Karena tarekat itu adalah merupakan jambatan yang menghubungkan antara syariat dan hakikat. Tanpa menggunakan kaedah ini, seseorang tidak akan sampai kepada hakikat. Seperti yang didakwa oleh mereka yang belajar ilmu hakikat insan. Yang sangat menyedihkan, mereka bila habis mempelajari kitab hakikat insan atau rasa insan, mereka semua sudah mendakwa bahawa mereka sudah di dalam orang yang terhakikat insan terus sampai pada hakikat, terus duduk dalam rumah sampai dengan segera. Sebenarnya bohong, tidak benar. Allah alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta aja.
Ini ada satu soalan. Soalan ni sudah saya temui 40 tahun dahulu saya dah dengar. Tahun 70-an saya dah dengar. Ini soalan yang ditimbulkan oleh ustaz-ustaz kita. Setengah ustaz dalam pengajaran mereka, dalam kuliah mereka di masjid di surau, mengingatkan jemaah masjid dan surau, iaitu ilmu tasawuf itu sangat baik tapi terlalu tinggi. Kalau seorang yang ingin belajar ilmu tasawuf, mestilah belajar dulu syariatnya. Siapa yang tak belajar syariat sehingga sampai satu tahap yang kemas, yang kukuh, dia belajar ilmu tasawuf, akan jadi sesat. Saya ketika mengajar di masjid surau ditanya oleh jemaah, adakah betul pandangan ini? Jadi saya jawab tidak betul. Kerana setakat ini saya tidak temui hadis atau ayat-ayat Quran yang menyebutkan bila kita nak belajar ilmu tasawuf, mestilah kita belajar syariat sehingga mendalam. Lagipun kita tak tahu setakat mana kita dikatakan telah mendalami ilmu syariat. Kita tak tahu. Sebenarnya tidak ada syarat ini. Apa yang saya tahu di dalam kitab, seperti dalam kitab Syarhus Salikin, Syekh Abdul Samad Pelimbangi mengatakan setiap mukallaf lelaki maupun perempuan wajib fardu ain belajar 3 ilmu, iaitu ilmu tauhid, ilmu fiqh dan ilmu tasawuf. Tak ada pun syarat. Yang hendaki taklah belajar 3 ilmu ni. Kalau boleh, ketiga-tiga ilmu ni seseorang itu dapat memahami dengan baik. Fiqhnya dia belajar, dapat kepahaman yang baik. Begitu juga tauhidnya, begitu juga ilmu tasawufnya. Tiga sekali. Cubalah tuan-tuan dan puan-puan tanya pada ustaz-ustaz, ada tak hadis, ada tak ayat Quran. Nak belajar tasawuf itu mesti syariat seseorang itu mestilah tinggi, mestilah mendalam. Dan yang dikatakan tinggi mendalam, emas syariatnya itu takat mana? Adakah mesti ada ijazah BA atau MA atau sijil sanawi atau apa? Tapi kita tak temui pun syarat-syarat ini dalam hadis. Itulah tadi yang ditegaskan oleh semua ulama tasawuf. Seorang mukallaf wajib mempelajari 3 ilmu. Fiqh, tauhid dan tasawuf. Ini. Minta izin tuan, umur yang berkat. Adakah yang panjang umur dan bagaimana yang pendek umur? Ada sebuah hadis Nabi yang bermaksud manusia yang paling rugi ialah yang panjang umur dalam keadaan maksiat, tidak buat baik. Katalah umurnya 100 tahun. Tapi sepanjang umur 100 tahun itu dia buat jahat. Ini orang yang rugi. Tapi kalau umur panjang dia dalam taat, orang untung. Orang itu beruntung. Di antara sahabat yang panjang umur, tak salah saya bernama Anas bin Malik.
Allah kata umur kau panjang, anak kau banyak, bini kau 4. Umur dia panjang sampai 104 tahun. Tapi di dalam ketaatan, dia untung. Tapi kalau seorang manusia itu panjang, tak buat baik, ini rugi. Kerana panjang umur menambahkan dosa. Katalah dia hidup 100 tahun, buat dosa je. Selama 100 tahun dia buat dosa. Berbanding dengan seorang umur 30 tahun dia mati. Dosa dia buat 30 tahun saja. Katalah begitu. Jadi tuan-tuan timbanglah sendiri. Berdasarkan pada hadis. Jadi orang yang beruntung ialah orang yang buat baik. Bukan saja banyak, tapi kebaikan itu dilakukan mencapai taraf yang terbaik. Seperti hamba-hamba Allah yang diterangkan oleh Allah dalam Quran, yaitu dalam surah Zumar ayat 18. Akhir ayat 17 dan disambung dalam ayat 18 surah Zumar. Wa basyiril ibad, ya Muhammad, engkau bagilah tahu kabar yang benar lagi menggembirakan hati para hamba-hambaku. Kerana aku akan masukkan mereka dalam surga Jannatu Adnin. Hamba-hambaku itu ialah alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Hamba-hambaku itu ialah mereka yang bila mendengar pengajaran Allah, mereka amalkan dengan amal yang terbaik. Ulaika alladzina hadahumullah, mereka lah orang-orang yang sentiasa dapat hidayah Allah. Wa ulaika humul albab, mereka itulah golongan ulul albab. Wallahu alam. Belajar ilmu falsafah tidak akan menyampaikan seorang itu dapat mengenal Allah. Kita tahu ya, Yunani ada yang menjadi ahli falsafah yang hebat-hebat. Tapi mereka tak boleh kenal Allah. Kalau dengan falsafah boleh kenal Allah, Allah tak payah utuskan Nabi dan Rasul. Allah utuskan Nabi dan Rasul itu menunjukkan bahawa manusia yang bijak macam mana pun, manusia yang bijak bergabung seluruh dunia untuk mengenal Allah, mereka tak akan dapat mengenal Allah. Bergabung. Tak boleh. Sebab itulah, untuk mengenal Allah yang sebenar, maka Allah turunkan Nabi dan Rasul. Kerana menerusi Nabi dan Rasul itulah Allah beritahu, beri maklumat, beri ilmu mengenal Allah. Jadi ilmu mengenal Allah ni tidak dilalukan kepada ahli falsafah. Malahan kadang-kadang ahli falsafah itu ada yang menafikan wujudnya Allah. Tidak betul. Bagaimana keadaan orang bertarekat di padang mahsyar?
Walladzi la yadhkuru rabbahu kamatsalil hayyi wal mayyit. Beza antara orang yang ingat Tuhannya Allah dengan orang yang tidak ingat Tuhannya Allah, seperti orang yang hidup dengan orang mati. Jadi di dunia ini perbezaan yang besar yang Nabi sebutkan antara ahli tarekat yang sentiasa berzikir, orang tarekat yang sentiasa berzikir ini hidup aktif. Tapi yang tak bertarekat karena tak ingat Allah mati. Yang mati hatinya. Bila seorang itu mati hatinya, akalnya pun mati. Semuanya mati. Orang yang mati. Tapi dia aktif juga hidup. Jadi bila hati mati, kita tahu sajalah iman di mana, syaitan di mana, nafsu di mana. Tentulah bedanya sangat jauh. Kita gambarkanlah saja dari satu aspek ini di akhirat nanti. Di akhirat nanti. Sebab itulah di hari kiamat itu Allah sebutkan dalam surah Waqiah, khafidatun rafi'ah. Hari akhirat itu, hari kiamat itu ialah hari di mana Allah merendahkan yang memang rendah, Allah meninggikan yang memang tinggi. Kita tak tahu sampai tinggi sampai rendah di akhirat. Tapi Rasulullah membekalkan juga maklumat. Quran juga membekalkan maklumat yang boleh kita gunakan untuk membina pandangan kita. Macam mana manusia di akhirat. Katalah satu saja tadi seperti Rasulullah, orang yang berzikir mengingat Allah, seperti tarekat, hidup. Hati mereka hidup. Yang tak mereka tak ingat Allah, mati, hati dia mati. Kalau di dunia dah macam itu, macam mana dia? Tonton gambarkanlah sendiri. Tonton gambar. Orang-orang mati. Waja'alna lahu nuran yamshi finas kaman masaluhu fi laisa biqarijin minha. Adakah orang yang hatinya mati kami hidupkan? Kenapa Allah hidupkan hati orang tersebut? Antaranya berzikir. Rasulullah sebut tadi, sesudah kami hidupkan hati, maka dijadikan dalam hati yang hidup itu nur. Dengan nur sebab hati hidup ada cahaya. Tentulah mudah nak dapat ilmu. Mau menimba ilmu untuk sampai ke hakikat. Tentulah mudah untuk beribadat kepada Allah. Tentulah mudah untuk buat baik. Sampai mati, hati hidup dan bercahaya. Kalau orang lain, kaman masaluhu fi dzulumat laisa bi kharijah. Adakah sama orang yang hatinya tetap mati? Dalam berbagai kegelapan tak boleh keluar dari kegelapan itu. Artinya tak sama. Mungkin
kita sama Islam. Tapi dia tak berzikir, hati mati, gelap. Tapi itulah, di akhirat nanti kita boleh bayangkan macam mana beza. Tentunya orang bertekad sangat berselawat. Dan kita ketika nak berzikir sentiasa kita baca selawat syafaat Nabi. Bila kita nak berzikir pun kita minta kepada Allah syafaat Nabi, keberkatan para syekh. Jadi sebetulnya di akhirat nanti insya-Allah andainya kita kira-kira amalan kita tak lepas, mudah dapat syafaat Rasulullah SAW. Dan amalan kita menyebut, ya Allah, aku minta syafaat Nabi-Mu, Nabi Muhammad SAW, syafaatul kubra. Aku juga minta syafaat para Nabi dan Rasul yang lain. Aku juga minta keberkatan kepada yang mengamalkan tarekat Naqsabandiyah ini dan mengamalkan tarekat-tarekat yang lain. Kita tidak minta. Itulah untungnya tarekat. Orang tarekat tak tahu bila mereka ni minta syafaat. Amal dan rasa kita bahawa tarekat itu adalah amalan yang pertama dalam tasawuf. Balla yasilu ahadun ilallahi bidawami dzikri. Bahkan seseorang itu tak akan sampai kepada Allah dan keredaannya kecuali orang tersebut sentiasa kekal dalam keadaan berzikir. Ini cukup jelas. Memang ramai ustaz-ustaz yang muji menyanjung-nyanjung tasawuf. Selain itu mereka melekehkan tarekat. Tasawuf ini belajarlah, boleh sucikan, kita bersihkan dosa-dosa kita. Tapi tarekat saya tak perlu. Kerana tak zikir-zikir, nanti banyak zikir jadi gila. Nanti banyak zikir jadi sesat. Itulah kita tengok tuan-tuan banyak kat sana tarekat sesat. Tarekat itu berzikir menari-nari. Itu saja, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh. Malam tu, tanya apa? Betul lah.
yang